Assalamualaikum dan hai anda bersama saya Ismail. Sebelum ini kita telah lihat senarai telefon terbaik yang anda boleh dapat di bawah harga RM1,500 dan kali ini kita akan lihat pula senarai telefon terbaik pertengahan 2018 yang anda boleh dapat di bawah harga RM2,000. Jadi sebagai pemilihan peranti terbaik di bawah harga RM2,000 ini, semestinya ia mempunyai penawaran memori minimum 4GB RAM, hadir dengan chip prosesan berkelas flagship, menawarkan resolusi Full HD+, menawarkan rekaan skrin bingkai nipis dan didatangkan dengan fungsi pengecasan pantas, NFC dan USB-C. Dan perlu diingatkan, kesemua telefon yang dipilih adalah berdasarkan harga rasmi daripada pengeluar dan bukannya mengikut harga yang telah diolah oleh kedai. Jadi tanpa membuang masa lagi, ini dia senarai telefon terbaik pertengahan 2018 yang anda boleh dapat di bawah harga RM2,000. Untuk peranti pertama yang anda boleh dapat di bawah harga RM2,000 ini ialah peranti Honor 10. Apa yang kami sukakan dengan peranti ini ialah ia hadir dengan rekaan yang menawan, menawarkan binaan yang kompak melalui saiz skrin 5.84 inci, kamera hadapan 24MP bersama penyertaan fungsi IR Blaster. Cuma kekurangannya, ia tidak menawarkan slot kad microSD selain hanya menawarkan variasi 4GB RAM. Peranti kedua yang anda boleh dapat di bawah harga RM2,000 ini ialah peranti Honor View 10. Apa yang kami sukakan dengan peranti ini ialah ia dijana dengan skrin LTPS LCD yang terang, menawarkan bateri yang besar, mempunyai IR Blaster dan hadir dengan slot microSD. Cuma kekurangannya, ia menawarkan binaan logam yang dilihat kurang premium berbanding pesaingnya yang menggunakan binaan kaca. Peranti ketiga yang anda boleh dapat di bawah harga RM2,000 ini ialah Huawei Nova 3. Apa yang kami sukakan dengan peranti ini ialah ia hadir dengan skrin sebesar 63 inci, rekaan yang menawan, sokongan dual kamera pada hadapan dan hadir dengan imbasan wajah berasaskan inframerah. Cuma kekurangannya, ia tidak menawarkan IR Blaster untuk kebolehan menjadikan peranti ini sebagai alat kawalan jauh. Peranti keempat yang anda boleh dapat di bawah harga RM2,000 ini ialah Xiaomi Mi Mix 2S. Apa yang kami sukakan dengan peranti ini ialah skrinnya menyokong warna DCI-P3 dengan HDR, mempunyai binaan belakang berasaskan seramik, dijana dengan chip Snapdragon 845 yang lebih pantas berbanding Kirin 970, sokongan zoom optical dan OIS bersama fungsi Qi wireless charging. Cuma kekurangannya, kamera hadapannya hanya menawarkan sensor 5MP, tidak menawarkan earphone jack, selain tidak menampilkan sebarang sokongan kad microSD. Telefon seterusnya yang anda boleh dapat di bawah harga RM2,000 ini ialah Xiaomi Mi 8. Apa yang kami sukakan dengan peranti ini ialah ia hadir dengan skrin berasaskan AMOLED, sokongan dual GPS module, penawaran zoom optical dan OIS, fungsi imbasan wajah berasaskan inframerah dan ditawarkan pada harga yang sangat berpatutan. Cuma kekurangannya, ia tidak menampilkan sebarang sokongan kad microSD, tidak menawarkan earphone jack, selain tidak menampilkan fungsi Qi wireless charging seperti Mi Mix 2S. Akhir sekali, telefon terbaik yang anda boleh dapat di bawah harga RM2,000 ini ialah ASUS ZenFone 5Z. Apa yang kami sukakan dengan peranti ini ialah ia hadir dengan penawaran paling seimbang dalam senarai ini dengan kehadiran chip Snapdragon 845, iaitu chip yang terpantas setakat ini, mengekalkan sambungan earphone jack dan mempunyai storan dalaman 128GB dengan sokongan kad microSD. Skrinnya juga menyokong warna DCI-P3, hadir dengan pembesar suara stereo dan high-res audio, kamera kedua dengan fungsi pengemaran wide angle bersama pengecasan pantas power delivery 3.0. Sebelum mengakhiri video ini, ini dia perbandingan spesifikasi untuk kesemua telefon yang berada di dalam video ini. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail untuk paparan video pada kali ini. Jadi bagi anda yang mempunyai sebarang cadangan ataupun sebarang soalan, anda boleh kemukakan kepada kami melalui ruang komen di bawah ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan lewat tu. Sekian, terima kasih.